Gaji saya tak seberapa, jadi saya mencari peluang menambah pendapatan. USK mengubah segalanya. Dengan latihan yang diberi, saya mendapat pendapatan sebanyak RM400 sebulan di hujung jari. Dia seorang yang tekun. Daripada tak tahu apa tentang internet, kini dia digital warrior kami. Terima kasih, USK, kerana membuka bab baru dalam hidup saya. Kalau saya boleh, anda pun boleh. You can do it.